Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya tuan-tuan dan puan-puan, Asus berjaya hasilkan sebuah gaming smartphone yang memang layak dipanggil sebagai gaming smartphone lepas 5 generasi. Ini ialah Asus ROG Phone 6 yang mana bagi saya the best gaming smartphone yang saya pernah review dekat channel YouTube Mona Lisa, regardless apa brand dan juga apa model lah. Sebelum ni kita boleh nampak ada banyak brand yang offer kepada kita feature-feature yang sekali tengok kita rasa wow, awesome gila. Tapi bila kita beli, kita guna, benda tu tak adalah praktikal sangat dalam dunia sebenar. Tapi Asus ROG Phone 6 ni different level. Seriously, apa yang dia offer kepada kita itu adalah benda yang dinanti-nantikan oleh mobile gamer selama ni. Ada banyak feature yang Asus offer dekat Asus ROG Phone 6, cuma yang tu saya akan buat dedicated video yang lain. Video kali ni saya nak ringkaskan kepada anda kenapa saya kata this is the best gaming smartphone yang saya pernah guna dekat channel YouTube Mona Lisa. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Alright, first kali dari segi design. Kalau anda dah biasa tengok line up Asus ROG Phone, so anda takkan teruja dengan design Asus ROG Phone 6 ni sebab design dia lebih kurang sama je dengan model-model sebelum ni. Ada dua tempat yang berbeza dengan Asus ROG Phone 5. Satu, design area kamera dan satu lagi tempat nyalaan LED tu. To be honest dengan anda, design language area kamera Asus ROG Phone 5 lagi menarik compare dengan Asus ROG Phone 6 ni. Cuma dekat Asus ROG Phone 6 yang ke-6 ni ada dua tempat yang menyala. Satu, tagline Dare to Play tu dekat belah kiri, ataupun kalau kita guna dia secara landscape dia berada dekat bahagian atas, dan satu lagi logo mata ROG yang ada dekat bawah ni. Of course kita boleh tukar efek LED yang ada dekat sini menggunakan apps dari Asus iaitu Asus Armoury Crate. Dari segi physical size, Asus ROG Phone 6 ni sama je dengan model sebelum ni iaitu 6.78 inci. Dia guna Corning Gorilla Glass Victus, cuma dia lebih tebal dalam 10.3mm. Berat dia dalam 239 gram, which is untuk sebuah smartphone memang berat, but kalau kita ambil consider ini adalah sebuah gaming smartphone, so berat dia ni adalah berat standard. Anda kena faham yang gaming smartphone dengan phone biasa dia berbeza dari segi thermal system. That's why dia berat sikit. Okay, dari segi spesifikasi, of course Asus masukkan komponen-komponen yang power ke dalam Asus ROG Phone 6 ni. Prosesor dia pakai Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1, kemudian dia punya graphic card Adreno 730, RAM dia dah pun pakai DDR5, LPDDR5 12GB, lepas tu storage dia dah pun pakai UFS 3.1 256GB, screen dia pakai AMOLED dengan 165Hz refresh rate, bateri 6000 mAh, dan kali ni Asus dah pun masukkan IPX4 water resistant dekat Asus ROG Phone 6 ni. Cuma sedikit ketinggalan kalau nak dibandingkan dengan flagship smartphone lain, brand lain, tapi okey lah, better ada dari tak ada kan. Dan dari segi kamera, main kamera dia pakai Sony IMX7 6650MP, dan ultra wide dia 13MP f2.2 dan makro 5MP. Gambar dia ni kalau tengok dekat smartphone memang cantik, nampak sharp, nampak warna dia tu memang cun. Yelah dia pakai AMOLED screen kan, tapi bila kita buka dekat PC, saya guna monitor screen 27 inci 4K resolution, baru saya nampak yang kualiti gambar dia sebenarnya nak kata below average tu tak, nak kata average pun tak, dia lebih sikit lah kalau nak dibandingkan dengan average. Nak upload ke media
media sosial tak ada masalah, nak guna untuk website tak ada masalah, tapi kalau anda nak print gambar yang anda ambil guna smartphone ni, saya tak recommend lah. Apa-apa pun saya tahu at last anda akan guna filter juga. So isu kamera ni as long as dia sharp, okey sangat-sangat kan. Dan macam biasa, Asus tak pernah kecewakan saya dari segi video. Untuk Asus ROG Phone 6 ni, kita boleh record video 8K dengan 24 FPS. Cuma saya tak gunalah 8K 24 tu. Saya just record guna 4K 60 FPS. Stabilization yang Asus offer gila padulah. Dalam banyak-banyak smartphone yang saya pernah guna, stabilization untuk Asus punya smartphone, tak kisahlah Asus ROG Phone ataupun Asus Zenfone, dia yang paling stable lah. Saya jalan laju-laju, even saya lari pun getar tu memang ada sikit-sikit, but still smooth, sedap untuk mata kita tengok. Kalau anda memang guna smartphone untuk record video, tak kisahlah anda YouTuber ke ataupun anda nak ambil video wedding ke, saya 100% recommend anda beli Asus ROG Phone 6 ni. Okay, kita masuk ke topik utama kita tentang gaming. Yalah, ini adalah smartphone gaming. Of course, orang yang beli dia adalah mobile gamer and memang fokus anda kepada gaming kan. Macam saya bagi tahu di awal video, ada banyak gila feature gaming yang Asus offer dekat Asus ROG Phone 6 ni. Cuma saya nak highlight beberapa perkara. Yang pertama, ini yang buat saya rasa teruja, yang saya rasa awesome, yang saya rasa macam saya nak paksa anda beli Asus ROG Phone 6 ni, ialah dia punya thermal system. Seriously, Asus ROG Phone 6 ni saya boleh kata tak panas. Nak kata tak panas langsung tu tak. Saya test dengan Genshin Impact dalam 1 jam macam tu. Saya set dia punya graphic setting ke highest 60 FPS. Suhu akhir yang saya dapat tanpa menggunakan Aero Active Cooler dari Asus, saya dapat dalam 43 darjah. Dan kalau saya just main dengan default setting grafik yang dia bagi set kepada 60 FPS, yang tu memang tak cecah 40 darjah. Sedangkan Asus ROG Phone 5 yang saya guna sebelum ni, bila kita main default pun dia punya suhu dah cecah 45 darjah. Kalau kita set ke highest setting tambah lagi dengan Aero Active Cooling yang Asus jual ketika tu, suhu cecah 50 darjah. Bayangkan perbezaan yang gila ketara. That's why bagi saya ini adalah sebab pertama dan juga utama kenapa anda kena beli Asus ROG Phone 6 ni. Yang kedua, of course, gaming apps dia, iaitu Game Genie. Kali ni interface untuk Game Genie totally baru, ada gaming touch and still quite straightforward, senang untuk kita guna. Dia tak complicated. Kita boleh tukar performance profile. Anda nak guna X mode pun boleh. Cara tukar dia senang gila. Lepas tu dia bagi juga kepada kita feature-feature yang lain, macam contoh kita boleh tukar refresh rate, kita boleh turn on real time info dan lain-lain. Dalam banyak-banyak feature yang dia offer kepada kita ni, yang selalu saya guna tak banyak, iaitu real time info, lepas tu recording dan juga air trigger. Yap, Asus ROG Phone 6 ni pun datang dengan air trigger. Cuma kali ni upgraded version. Ada banyak benda lagi yang kita boleh buat dengan air trigger Asus ROG Phone 6. Yang tu nanti saya cerita pada video akan datang lah. Dan kali ni Asus ROG Phone 6 membenarkan kita buka floating apps time main game. Benda ni best sebab kita boleh layan TikTok ataupun Facebook time game tu loading, ataupun tunggu player-player lain masuk, ataupun kalau anda main Genshin Impact time jalan nak pergi ke satu tempat tu, bolehlah kita buat dua benda dalam satu masa. Actually floating apps ni dah banyak, especially kalau anda guna smartphone Samsung, anda dah anda dah familiar dengan function ni. Tapi apa yang Asus buat kali ni ialah dia bypass blocking tu. Tak semua apps kita boleh guna dalam ketika kita main game. Itu yang best tentang Asus ROG Phone 6 ni. Dari segi bateri, kalau guna macam biasa and ada main game kejap-kejap, banyak kepada social media, messaging apps, sehari pun tak ada masalah. Saya guna dari pagi sampai pukul 7 malam tu still okay lagi lah. Lagi-lagi kalau anda matikan X mode dia. Tapi kalau anda lenjan Genshin Impact highest setting 60 FPS, saya main dalam sejam setengah, bateri tinggal 50% saja. Actually okay lah, sebab highest setting ni dia guna processor dan juga graphic card kau punya.
bila dia dapat bertahan dalam 3-4 jam, bagi saya dah good enough lah. Bateri untuk Asus ROG Phone 6 ni ialah 6000 mAh. Dia support fast charging, quick charge 5. Yang tak best, dia masih lagi tak ada wireless charging. Benda ni penting kot untuk saya. Last sekali tentang aksesori. Asus upgrade dia punya Aero Active Cooler yang lama kepada yang baru ni, which is sekarang dia dah ada 4 physical button, then ada AI cooling, dan yang paling penting ada RGB LED lah. Design Aero Active Cooler yang baru ni memang lawa. Tengok dari belakang tu macam kita control robot gitu. Let's say kita tak nak guna cooler ni as extra button, kita boleh guna dia sebagai smartphone stand untuk kita letak atas meja layan movie. Cun. Actually kali ni pun Asus ada keluarkan Asus ROG Kunai 3 Gamepad, tapi disebabkan saya tak ada produk tu, saya tak pernah guna, saya tak boleh nak cerita dengan lebih detail lah. Okay, sebagai kesimpulan untuk review Asus ROG Phone 6 ni, sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anda yang saya highly recommend anda beli gaming phone dari Asus ni lah. Ini memang next level. Saya dah guna banyak gaming smartphone, even Asus ROG Phone 5, adik dia. Bila saya main Genshin Impact default setting dengan 60 FPS, kebanyakan smartphone gaming yang lain, bila kita lenjan 1 jam macam tu, dia akan pergi, suhu dia akan pergi ke 47 ataupun 50 darjah. Sangat tinggi, kadang-kadang bila kita pegang tu pun rasa tak selesa. Tapi untuk Asus ROG Phone 6 ni, saya main Genshin Impact default setting 60 FPS, saya lenjan 1 jam setengah, suhu dia tak cecah 40 darjah. Kalau saya set higher setting pun, suhu dia paling tinggi saya dapat 43 ataupun 45 darjah macam tu. Tak pernah pergi 50 darjah. Memang next level guys. Tambah dengan dia punya screen 165Hz refresh rate, memang smooth nak mati. Lepas tu dia punya speaker padu amat. Benda ni bukan Asus ROG Phone 6 saja. Actually Asus ROG Phone 5 pun speaker dia memang gila mantap. Dalam banyak Android phone yang saya pernah guna, speaker untuk Asus ROG Phone memang paling padu lah. Lepas tu dia punya bateri besar, and dia datang dengan aksesori-aksesori tadi, tambah dengan dia punya game Genie. Seriously, gaming experience next level. Saya akan cerita dengan lebih detail semua benda gaming yang ada dekat Asus ROG Phone 6 ni pada next video. Itu saja untuk video kali ni. Kalau anda berminat untuk beli phone ni, saya letak link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.